Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam bulan kebangsaan buat seluruh keluarga Malaysia. Bertemu lagi kita dalam Pastikan Sahih edisi Isnin 15 September 2022 bersama saya, Nadine Nordin. Baik, hari esok keluarga Malaysia akan menyambut Hari Malaysia yang ke-59. Jadi ayuh terus bersemangat kibar jalur gemilang dan menyaksikan siaran langsung sambutan Hari Malaysia di semua saluran TV RTM. Kita mulakan dengan segmen sahih. Sama-sama kita ikuti isu logo halal Naha Jepun pada produk instant rice noodle. Masih lagi terdapat segelintir keluarga Malaysia yang memerlukan pencerahan dan penjelasan mengenai isu ini. Menurut kenyataan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, ada menerima pertanyaan dari para pengguna di media sosial berkaitan isu status halal produk instant rice noodle yang tertera tulisan pork bone broth flavour di label bungkusan. Kekeliruan ini seterusnya mengundang pelbagai tuduhan dan persepsi buruk kepada badan persijilan halal berkenaan yang didakwa memberi pensijilan halal pada produk yang tidak halal. Untuk makluman, pihak Naha telah mengeluarkan kenyataan rasmi bahawa badan persijilan halal berkenaan tidak pernah memberi pengesahan halal pada produk tersebut dan akan mengambil tindakan yang sewajarnya terhadap syarikat berkenaan. Berdasarkan semakan pihak JAKIM juga, produk berkenaan dijual di pasaran Thailand dan mula menular di sana. Bagi sebarang aduan berkaitan isu penyalahgunaan logo dan sijil halal, boleh email pihak JAKIM di pr_halal@islam.gov.my atau di talian 03-8892-5000 atau 5001. Tahukah anda, skema yang menggunakan modus operandi bantuan pinjaman kewangan biasanya cuba menarik minat anda dengan kelulusan mudah atau kadar faedah yang rendah yang biasanya tidak boleh ditawarkan oleh institusi kewangan rasmi di Malaysia. Pinjaman jenis ini kebiasaannya memerlukan yuran atau deposit yang melampau untuk diakses dan ini tidak sepatutnya berlaku. Berikut adalah beberapa petua untuk mengelakkan anda daripada menjadi mangsa. Yang pertama, anda perlu kenal pasti dengan sentiasa berwaspada terhadap orang yang tidak dikenali yang memberikan tawaran yang tidak masuk di akal kerana mereka mungkin adalah skamer yang ingin mencuri maklumat peribadi anda dan perbankan anda. Seterusnya, anda perlu melakukan semakan jika anda mengesyaki isi kandungan mencurigakan. Sila semak dengan pihak berkuasa melalui saluran rasmi dan laporkan sebarang aktiviti individu atau akaun yang mencurigakan di Facebook, Instagram dan WhatsApp sekiranya anda adalah mangsa scam. Untuk mengetahui lebih lanjut, anda boleh layari laman sesawang iaitu wethinkdigital.fb.com untuk mendapatkan maklumat mengenai taktik scammer. Baik, kita ikuti kenyataan media setiausaha polis Malaysia mengenai modus operandi penipuan baharu melalui penggunaan fail Android package iaitu APK. Melalui operasi dan serbuan pada 24 Ogos, pihak polis telah berjaya menahan 5 orang individu yang disyaki terlibat dengan kegiatan penipuan sedemikian. Kesemua mereka beroperasi dengan mencipta akaun palsu di laman sembang terkenal. Mangsa yang ingin berkenalan dengan lebih rapat ditawarkan untuk melihat gambar-gambar serta video mereka melalui aplikasi lain yang akan dihantar melalui fail APK. Aplikasi ini akan mengakibatkan berlaku transaksi pengeluaran wang dari akaun mangsa. Sebagai langkah pencegahan, jangan muat turun fail APK yang dihantar terus ke telefon pintar anda oleh individu yang tidak dikenali. Elakkan muat turun aplikasi APK dari sumber yang tidak sahih serta keselamatan sistem SMS pada telefon pintar anda
perlu dipelihara kerana ia akan menerima SMS one time password iaitu OTP number daripada pelbagai aplikasi di telefon pintar anda. Untuk maklumat dan nasihat lanjut, sila hubungi CCID Scam Response Center di talian 03-2610-1559 atau 1599. Kenyataan media Ketua Polis Daerah Miri berkaitan tangkapan kes ragut di Taman Tungku Miri. Suspek warga tempatan berumur 20 tahun telah ditangkap orang awam dan diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan dan pihak polis juga telah berjaya menjumpai semula barangan mangsa yang diragut oleh suspek. Kejayaan tangkapan ini adalah atas kerjasama orang awam yang sentiasa prihatin dan pihak polis menasihati masyarakat agar tidak membuat sebarang spekulasi yang boleh mengganggu-gugat siasatan polis. Pekerja kedai aksesori kereta yang disyaki mencuri dua utas rantai emas bernilai kira-kira RM1,500 di Taman Seri Muda Shah Alam berjaya ditangkap. Ketua Polis Daerah Shah Alam, ACP Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, tangkapan dibuat susulan laporan daripada seorang wanita yang bekerja sebagai jurujual di kedai emas di kawasan berkenaan. Pengadu seorang perempuan telah menghubungi bilik gerakan IPD Shah Alam memaklumkan mengenai suspek iaitu seorang lelaki telah berjaya ditangkap setelah mencuri rantai emas di salah sebuah kedai emas. Suspek yang berusia 34 tahun berjaya ditahan dengan bantuan orang ramai dan kini direman 3 hari sehingga 16 September. Baik, kenyataan media Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu makluman produk kosmetik yang dikesan mengandungi racun berjadual. Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM melalui bahagian NPRA ingin menggesa orang awam untuk mengelak daripada membeli dan menggunakan produk kosmetik berikut kerana ia dikesan mengandungi racun berjadual. Produk kosmetik tersebut adalah Night Cream For You by The Ains Beauty Empire. Susulan daripada itu, notifikasi produk kosmetik terlibat telah dibatalkan oleh Pengarah Kanan Perkhidmatan Farmasi, KKM dan tidak lagi dibenarkan untuk dijual di Malaysia. Peringatan kepada penjual dan pengedar produk kosmetik ini, penjual dan pengedar produk kosmetik ini perlu menghentikan penjualan dan pengedaran produk kosmetik tersebut dengan serta-merta. Penjualan dan pengedaran produk kosmetik ini adalah melanggar peraturan-peraturan kawalan dadah dan kosmetik 1984. Orang awam yang sedang menggunakan produk kosmetik ini dinasihatkan untuk segera menghentikan penggunaannya dan mendapatkan nasihat daripada ahli profesional kesihatan jika mengalami sebarang ketidakselesaan atau kesan adverse. Orang awam digalakkan untuk menyemak status notifikasi suatu produk kosmetik dengan melayari laman sesawang rasmi NPRA www.npra.gov.my atau melalui aplikasi NPRA Product Status yang boleh dimuat turun daripada Google Play Store. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Berat seketika, kembali selepas ini dengan segmen semasa. Citra budaya cantik bersemi, semarak digital menjadi wahana. Negeri Kelantan pilihan lokasi, keterih maju indah mempersona. Melayu, seni asli indah dipandang, lengga-lengga. Ayuh saksikan kami pada 17 September 2022, Sabtu pada jam 8 hingga 10 pagi. Di perkarangan Stadium ini, Majlis Daerah Ketereh untuk Selamat Pagi Malaysia, Rio Somo. Jumpa anda di sana. Jom. Sambutan Hari Malaysia 2022 Peringkat Kebangsaan 16 September 2022 Jumaat bermula pukul 8 malam bertempat di dataran Memorial Peristiharan Kemerdekaan Melaka. Seluruh keluarga Malaysia dijemput hadir dengan berpakaian tradisional etnik era 60-an. Saksikan secara langsung di saluran televisyen tempatan. Kunjungi program jualan murah keluarga Malaysia bermula 19 Ogos 2022 di lokasi-lokasi terpilih seluruh negara.
pelbagai barang keperluan asas dapur dan banyak lagi boleh didapati di jualan ini. Untuk maklumat lanjut, layari Facebook rasmi Jualan Murah Keluarga Malaysia. Jangan lepaskan peluang ini. Sukan Malaysia Sukma 2022, edisi ke-20. Untuk anda sepanjang 16 hingga 24 September. Rasai perjuangannya bersama RTM, penyiar rasmi Sukan Malaysia 2022. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami dalam Pastikan Sahih. Ayo kita teruskan, kita aktifkan dengan segmen semasa. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayuddin Al-Mustafa Billahsyah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah akan mewakili Malaysia ke Istiadat Pemakaman Negara Ratu Elizabeth II pada Isnin hadapan. Ratu Elizabeth II, Raja Britain paling lama menduduki tahta, mangkat pada usia 96 tahun di Istana Balmoral di Scotland pada 8 September lalu. Untuk state funeral mendiang Queen, Malaysia akan diwakili oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong. Hari ini dapat disaksikan kemeriahan sambutan Semarak Patriotik IPT yang berlangsung di Pavilion Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Sungai Besi. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob hari ini menghadiri sambutan Semarak Patriotik IPT yang berlangsung di Pavilion Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, Sungai Besi. Turut hadir Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad dan Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Zuki Ali. Antara yang menjadi tumpuan ialah persembahan pembukaan iaitu tarian perang dan pelbagai persembahan menarik antaranya Citra Mahasiswa Keluarga Malaysia, persembahan perwira muda, deklamasi puisi dan irama dan persembahan semarak jiwa patriotik. Program yang menerapkan nilai-nilai patriotisme seperti ini perlu sentiasa diteruskan di samping penganjuran pelbagai aktiviti kemerdekaan yang dapat menarik minat serta memberi nilai tambah kepada mahasiswa dan komuniti setempat. Kerajaan akan terus komited dalam memastikan dasar yang digubal mengutamakan keperluan untuk memelihara kekayaan biodiversiti negara. Kerajaan juga komited memastikan kepesatan pembangunan negara adalah mesra alam bagi manfaat generasi akan datang. Dedikasi yang tinggi dan kerjasama erat melalui pendekatan whole of government telah menjadikan Pavilion Malaysia satu platform yang berkesan bagi perkongsian idea serta berjaya mengetengahkan potensi negara untuk menerajui agenda kelestarian global. Kementerian Pertahanan memperuntukkan sebanyak RM8 juta bagi tujuan penyelenggaraan dan menambah baik fasiliti sekolah di Kem Angkatan Tentera Malaysia ATM di seluruh negara. Inisiatif tersebut akan disalurkan secepat mungkin agar dapat dimanfaatkan oleh sekolah-sekolah terbabit. Ia meliputi kerja-kerja pembangunan fasiliti asas bangunan serta pendawaian elektrik.
Kementerian Pertahanan turut merancang untuk memanjangkan inisiatif studio pengajaran dan pembelajaran di rumah dan kelas abad ke-21 seperti yang ada di Sekolah Kebangsaan Kementah ke sekolah-sekolah dalam KEM ATM di seluruh negara. Sebagai mantan Menteri Pelajaran, kembalinya ke bangku sekolah dengan murid-murid kita dan kelebihannya merupakan anak-anak anggota dan warga MINDEF dan ATM membawa erti dan maknanya yang tersendiri. Saya harap bahawa apa yang kita nak lakukan berterusan dengan peruntukan yang saya sediakan. Tak boleh dinilaikan apa yang kita lakukan ini dengan wang ringgit, dengan bangunan, dengan material semata-mata. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah dan syabas dan terima kasih kepada tenaga pengajar yang ada di sekolah-sekolah kita. Dan saya harap mereka teruskan apa yang mereka pikul sebagai satu tanggungjawab dan juga melihatnya sebagai satu amanah. Beliau bercakap pada sidang media selepas mengadakan lawatan ke Sekolah Kebangsaan KEM Kementah serta Rumah Keluarga Malaysia Angkatan Tentera RKMAT di KEM Kementah. Datuk Seri Syamuddin turut memberitahu peruntukan RM1,000,000 telah diluluskan bagi tujuan selenggara segera di RKMAT, DTHO dan Jalan Yutan. Kesiapsiagaan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi menghadapi banjir musim tengkujuh mencecah 90% dan dijangka selesai awal Oktober. Dan persediaan antaranya meliputi Pusat Pemindahan Sementara PPS dan Depoh Simpanan Keperluan Bencana. Kepimpinan ATM dan MINDEF terlibat secara langsung dalam jawatan kuasa yang diperkongsikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri dan apa juga arahan yang diturunkan oleh jawatan kuasa peringkat nasional ini. Kita tak pernah tolak pun. Kalau bencana di peringkat baling pun kita boleh bina jambatan beli dalam masa satu hari. Bayangkan kalau sekiranya kita diminta untuk membantu kalau na'udzubillah berdepan dengan bencana pada bulan-bulan yang akan datang. Itu biasa, tak ada masalah. Kementerian Luar Negeri Wisma Putra perlu memperkasa kemampuan diplomatiknya. Justeru salah satu pendekatan dilaksanakan adalah mewujudkan 6 kumpulan pakar bidang yang juga berperanan menasihati kerajaan dengan lebih berkesan. Ketua-ketua perwakilan Malaysia juga diharapkan menjadi pakar bidang tentang negara dan rantau tempat mereka berkhidmat. Jelasnya, ketua-ketua perwakilan Malaysia juga diharapkan menjadi pakar bidang tentang negara dan rantau tempat mereka berkhidmat. Satu kekuatan di Kementerian Luar ialah institutional memory. Kerana mereka ini walaupun bertugas di luar negara, tapi dia tak ke mana. Dia tetap dalam lingkungan keluarga Wisma Putra. Jadi, rugi sangat kalau kita tak gunakan kepakaran mereka. Malahan mudah-mudahan dengan adanya kumpulan pakar bidang ini, subject matter experts groups, ya, ini lebih ramai akan dibawa bersama dan mudah-mudahan satu budaya baru wujud di kalangan pegawai-pegawai, iaitu budaya kepakaran masing-masing berlumba-lumba menjadi pakar. Dan itu semua akan menguntungkan negara juga akhirnya. Beliau bercakap dalam sidang media pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC, Kementerian Luar. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC menyalurkan peruntukan sebanyak RM3 juta kepada kraf tangan Malaysia bagi meneruskan pemberian baucer pembelian produk kraf Malaysia. Pemberian baucer ini adalah salah satu inisiatif di bawah Pelan Pemulihan Pelancongan 2022 yang merupakan kesinambungan daripada pakej ransangan ekonomi PRI 1.0 tahun 2020. Pada awal tahun 2022, MOTEC melalui Kraf Tangan Malaysia menyediakan inisiatif baucer pembelian produk kraf tempatan sebanyak RM3.8 juta kepada orang ramai.
Pada awal tahun ini, Motek melalui Kraftangan Malaysia menyediakan insentif baucer pembelian produk kraft tempatan sebanyak RM3.8 juta kepada orang ramai. Melihat kepada kejayaan inisiatif itu, Datuk Sri Nancy berkata, Motek sekali lagi memperuntukkan insentif baucer pembelian produk kraft yang mula ditawarkan mulai 16 September 2022 bersempena sambutan Hari Malaysia. Saya melihat insentif baucer yang disediakan menerusi platform fizikal dan digital ini merupakan mekanisme yang tepat dalam situasi semasa bagi menggalakkan orang ramai membeli dan membudayakan penggunaan produk kraft tempatan dalam kehidupan seharian. Diharapkan inisiatif kerajaan melalui pemberian baucer ini dapat merancangkan semula industri kraft negara. Konsep sekolah model khas komprehensif 9 tahun K9 perlu dilaksanakan di dua sekolah orang asli di Parlimen Tanjung Malim sebagai usaha mengatasi masalah keciciran pelajar dalam kalangan masyarakat tersebut. Jadi saya rasa tak perlu kita tunggu sampai adanya asrama. Itu cadangan saya. Ya. Saya rasa buat masa ini boleh kita memikirkan cara macam mana kita wujudkan dan cari pejawatan mana-mana yang sesuai supaya boleh kita mulakan konsep K9 ini khususnya di SK Pos Besar dan SK Jenang ini ya, untuk membantu dan juga yang paling penting adalah mengurangkan kadar keciciran dalam kalangan mereka ini. Program Merdeka Aid Community telah menubuhkan 108 komuniti keluarga Malaysia di seluruh Negeri Sembilan untuk bertindak sebagai penyalur maklumat yang sahih kepada orang ramai. Macam kami di Jabatan Penerangan sendiri, kalau kita nak jumpa semua orang, mungkin kita tak mampu. Tapi melalui komuniti ini, merekalah yang menjadi jambatan kepada maklumat supaya ia dapat sampai ke hingga peringkat angkat umbi. Sebagaimana yang kita tahu, banyak inisiatif yang diambil oleh kerajaan di peringkat persekutuan untuk membantu rakyat, macam-macam kerajaan dah buat, tetapi masih ada yang belum mendapatkan maklumat. Jadi beginilah melalui komuniti, kami berharap tak ada yang ketinggalan. Jadi mereka tahu, komuniti tahu, kalau tak dapat cari jabatan berkenaan, boleh melalui komuniti. Sambutan ini amat penting untuk digunakan sebagai platform kita bersama-sama dalam masyarakat untuk mengukuhkan lagi hubungan keakraban kita sebagai satu keluarga, ya. Keluarga Malaysia yang berbagai kaum, bahasa, budaya dan agama untuk terus kita memperkasakan dan terus kita menyuburkan semangat kemerdekaan ini. Sebanyak 20,000 kenderaan dijangka masuki Melaka sempena dengan sambutan Hari Malaysia 2022 yang akan berlangsung di dataran Memorial Pengisytiharan Kemerdekaan Bandar Hilir Jumaat ini iaitu pada hari esok, sudah mempersiapkan seramai 336 pegawai dan anggota polis bagi memastikan keselamatan dan kawalan lalu lintas sepanjang sambutan berlangsung. So, kawalan keselamatan kali ini kita bukan saja meliputi kawasan di sekitar dataran tersebut tetapi juga di kawasan yang berhampiran di mana bagaimana yang kita tetap sedia maklum Melaka ini pusat pelancongan. So, dah tentu pihak pelancong akan berada di sekitar kawasan dataran. So, that's why kita ambil menekankan tahap keselamatan bukan saja di dataran tersebut tetapi di semua kawasan sekitarnya. Bercakap kepada RTM, beliau memaklumkan beberapa jalan juga akan ditutup sempena sambutan berkenaan. Ia melibatkan sepanjang jalan kota, jalan berhampiran Menara Taming Sari sehingga ke dataran memorial bermula pukul 6 petang. Turut ditutup jalan Parameswara berdekatan Hotel Equatorial bermula pukul 7.30 malam. Pastikan sahih kembali berat seketika. Selepas ini kita akan tutup dengan segmen notifikasi. Jangan ke mana-mana. Bantuan khas kewangan bagi tahun 2023.
dibayar kepada anggota perkhidmatan awam grade 56 ke bawah berjumlah RM700 dan RM350 bagi pesara kerajaan dan veteran tidak berpencen yang akan diberi pada Januari 2023. Inilah warisan daripada nenek moyang kita, tanah bertuah dengan hasil bumi serta limpahan rahmat untuk kita nikmati. Kenikmatan yang terwujud dari hati, toleransi, keprihatinan dan kasih sayang kita sesama warga. Ini warisan yang kita akan jaga dan pelihara sebagai keluarga Malaysia. Raikannya. Assalamualaikum. Hai, apa khabar? Beri saya seminit boleh? Kita kenali Perjanjian Malaysia 1963. Tahukah anda, Malaysia adalah sebuah negara persekutuan yang dibentuk daripada beberapa wilayah yang berasingan sebelum terwujudnya negara ini. Menurut sejarah yang telakar, persekutuan Malaysia terbentuk apabila Persatuan Tanah Melayu bergabung bersama wilayah-wilayah Borneo Utara, Sabah, Sarawak dan Singapura. Perjanjian Malaysia atau Malaysia Agreement ditandatangani pada 9 Julai 1963 di London oleh pihak-pihak United Kingdom of Great Britain dan Northern Ireland, Persatuan Tanah Melayu, Borneo Utara, Sarawak dan Singapura. Memorandum 20 perkara yang terkandung di dalam Perjanjian Malaysia 1963 berfungsi untuk menjamin hak dan kepentingan rakyat Sabah dan Sarawak setelah menyertai Malaysia. Perjanjian ini juga telah didaftarkan oleh Kerajaan United Kingdom di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB pada 21 September 1970. Ha, dah dapatkan semua? Hashtag Demi Negara. Jumpa lagi. Hashtag pastikan sahih, tak pasti jangan kongsi. Baik, kita teruskan di minit-minit terakhir dengan segmen notifikasi di mana akan kami war-warkan kepada anda apakah yang perlu anda ikuti. Saksikan hari esok, hari yang berbahagia buat seluruh keluarga Malaysia iaitu sambutan Hari Malaysia 2022 peringkat kebangsaan. Saksikan secara langsung di seluruh saluran TV anda. Untuk mendapatkan siaran jelas, sudah semestinya saksikan di saluran TV RTM. Dan seterusnya, kita bawakan Riuh Sokmo bermula pada 16 September hingga 18 September 2022 ke Terih Kelantan. Jadi ayuh sama-sama kita saksikan dan memeriahkan Riuh Sokmo di Terih Kelantan. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti, tak pasti jangan kongsi. Sampai di sini saja, ingat keluarga Malaysia, hari esok hari berbahagia buat semua. Hari Malaysia. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia.